Okay assalamualaikum dan selamat sejahtera. So hari ni kita akan uh, buat assessment posture analysis yang dipanggil Rula dan juga Riba. Okay, uh, Rula ni adalah sikatan bagi rapid upper limb assessment. Uh, R U L A Rula and then riba pula adalah rapid entire body assessment REBA uh, rula dan riba Okay. jadi uh, rula ni adalah method to assess risk of upper limb disorders nak mengesan uh, ketidak uh, ketidak ketidak kesempurnaan kata kejanggalan lah bila kita uh, Buat kerja yang boleh mendatangkan risiko. Okay, jadi ada tiga komponen utama yang diassess: tangan, aa, tengkuk dan juga kepala, kepala lah, and then the badan limb So apa limb tu? Maksudnya uh, badan ke atas, okay, kaki aa, kaki dia tak kira lah, kaki dalam riba. Okay, then Okey, ani uh, you boleh baca sendiri. Okey. Ada 3 step untuk gunakan Nula ni. Okey. Mula-mula kita uh, pilih posture ataupun postures. Maksudnya boleh lebih daripada satu untuk kita buat assessment ke okay, uh, uh, untuk memilih dia, ada 3 kriteria. Pertama sekali kita kena pilih the most difficult postures and work tasks. Maksudnya kat sini dalam satu pekerjaan tu ada beberapa pergerakan. So, uh, awak pilih uh, salah satu pergerakan ataupun lebih hmm. yang paling sukar sekali dalam bentuk posture dan melaksanakan tugas dia. Okey. Second, posture yang perlu dikekalkan dalam tempoh yang mas masa yang panjang. So, mungkin kamu kena mencangkung ke, kamu kena bertinggung ke, kamu kena melutut ke kan? Okey ataupun kamu kena mengangkat ha, okay. so benda, benda tu kita kena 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 kira sebagai longest period of time lah untuk kita ambil sebagai kriteria uh, memilih posture and then the posture where the highest force load occurs jadi dalam banyak-banyak bahagian badan tu yang mana paling tinggi force uh, dikenakan kepada bahagian badan nah, so itu yang kita kita ambil lah so mungkin dalam kerja-kerja tu ada uh, tugas mengangkat barang atau mengangkat beban uh, so tu paling tinggi force tu lah so kita ambil uh, posture yang tu ok jadi uh, biasanya rula ni uh, kita ambil asing kita separate uh, mengikut kiri dan juga kanan side badan Let uh, let's say kamu angkat tonggas tonggas um, ada bahagian yang ringan kat tangkai tu dan ada bahagian yang berat dekat daripada tapak tu so jadi tangan kanan dengan tangan kiri kat situ pegang dua bahagian yang berbeza melainkan kamu peluk lah tuan tu so, kalau kamu angkat aa, pegang tangkai dan pegang bawah so tangan kanan mungkin akan lebih rendah sebab berat tangan kiri mungkin dia akan lebih tinggi sebab ringan ha, so kat situ um, dia tak simetri lah jadi awak kena buat assessment untuk tangan kanan aa, di sebelah kanan badan dan juga di sebelah kiri badan. So kena buat vaksinan. Okey, tu satu. Okey, jadi kalau awak pilih mana-mana task tu awak nampak dalam gambar tu tangan kanan dia a uh, kedudukan lain, tangan kiri kedudukan lain ataupun uh, a tak, tak simetri, awak kena buat asing. Okey. And then awak kena isikan a uh, scoring sheet ni saya dah upload juga kat Google Classroom. So isi uh, isi dia saya akan ajar je lagi. Okay, so ni nama dia, uh, nama uh, bukan nama, rupa dia. So ada uh, table A dan juga table uh, B. Okay so kat sini kita akan isilah lah nanti. So kita akan dapatkan kat bawah ni nanti rule score. Okay. Uh, step tiga kita akan kena pasti uh, daripada skor rula tadi apa keadaan MSD ni uh, ada empat level so level pertama adalah uh, negligible risk so kita boleh abaikan low risk okay. buka, buka, kita kena kemungkinan kita kena ubah uh, mungkin juga tak perlu ubah okay. medium risk okay. kita perlu siasat lebih lanjut dan buat perubahan dengan segera. Okay, tujuh ni very high risk. Kita perlu siasat dan melakukan perubahan sekarang. Ah ha, maksudnya kalau kamu check hari ni, ah ha, besok tu kena dah nasihat dekat your punya pekerja lah untuk jangan lagi buat macam tu. Okay. Ah uh, so kat sini ada diberi uh, example. Okay, example. So kat sini dia beritahu uh, This task involves changing of 9.5 liter water refill for a water dispenser. The employee has to lift the refill from the floor to the water dispenser on the table. So, dia lantai ke uh, atas ni. One employee has to do this task about 30 times in a day. So, maksudnya 30 kali sehari. The refill weight are about 50 kilogram each. So, berat ni sangat penting dan 30 times in a day ni pun sangat penting lah sebab ada bahagian tu nak tahu sama ada benda ni berulang ataupun tidak ok now kita pergi dekat uh, you punya ruler uh, rula employee assessment worksheet ni okay, kalau kamu dapat tu dalam keadaan kosong macam ni lah ok dalam kosong macam ni saya zoom out sikit Ok, so kita akan mula daripada sebelah kiri ni Daripada arm and wrist analysis Ok, so kat sini uh, plus 1, plus 2, plus 2, plus 3 dan juga plus 4 Itu maksudnya uh, markah lah Markah untuk kamu catat keadaan uh, tangan upper arm okay, Upper arm ni kalau kamu tengok kat gambar ni Yang ni upper arm. Yang ni upper arm, yang ni lower arm. Okey. Yang dekat dengan bahu ke siku is apa? Arm. Siku ke hujung jari adalah lower arm. Okey, jangan tertukar pula lah. Okey, so kat sini a uh, kat mana nak isi dia untuk upper arm? So kita akan isi row yang tegak ni. Ada 1 sampai 6. Okey. Yang mana kita akan lihat uh, kedudukan apa Am. So adakah dia dalam 20 darjah daripada paksi tegak badan, paksi vertikal badan atau dia ke belakang. Okay, kalau dia ke belakang ni 20 degree dan ke atas ke arah belakang kita kena letak plus 2. So maka dia dua lah. Okay. Kalau dia ke depan lebih daripada 20 darjah hingga ke 45 darjah daripada paksi tengah badan ni so kita kena tambah 2. Okey. Kalau tangan dia menegak macam ni, tangan dia menegak 45 to 90 degrees. Ah uh, so markah dia adalah plus 3. So kena tak plus 3 kat sinilah. Okey, sama juga kalau 90 darjah dan ke atas. So let's say kalau dia water bottle ni dia junjung atas kepala dia, okey itu kita letak ah uh, plus 4. Okey, so dalam case ni kalau kita tengok lengan dia dengan center badan dia uh, lebih kurang uh, 20 degree lebih kurang lah plus minus 20 degree so kalau kamu ada gambar mungkin lah kamu boleh ukur degree dia ha, kan so macam next next ni ada di, ada ni ha ni so daripada sini ke sini tapi kalau tengok kat sini lebih dah 30 saya pun tak tahu lah kenapa note yang letak satu letak satu lah so tak apa. Kita follow je note ni. Tapi mungkin kalau kamu rasa tak betul, kita boleh uh, tukarlah. So, dekat sini lebih kurang 35 degree. Okay, so, dekat sini bila 35 degree, so dia dah plus 2K. Okay. And then, you tengok ada uh, additional factor. Contohnya, if shoulder is raised. Maksudnya, bahu tu terangkat. So, maksudnya bahu ni Uh, biasanya bila kita menjunjung lah KBSU okay, ni terangkat so kita kena plus 1 if upper up is abducted pun kita plus plus 1 okay. melainkan if arm is supported or person is leaning nak say dia bersandar dekat dinding ataupun dia ada ada letak atas meja ke atas uh, something lah ada support dekat sini so kita tolak satu so macam ni saya decide saya nak tukar lah sebab so, ni salah So, dia dah 35 degree. So, kat sini saya letak lah. Uh, Bulat dekat nombor. Uh, plus 2. Okay, so plus 2. Alright. Uh, okay. So, maka saya kat sini. is 2. Okay, 2 je. Sebab bahu dia tak terangkat lah. Okay, then kita tengok next step iaitu locate lower arm position ok ni lower arm position ok kita tengok berapa degree kalau tangan ni lurus dia terangkat lah ok so dalam contoh ni dia letak dua uh, yang mana kalau kamu tengok kat sini uh, 60 ke 100 uh, plus 1 Uh, lebih daripada 100 degree atau kurang daripada 60 degree kita plus 2 so dalam hal ni ada contoh tak? Okey, dalam hal ni dia letak 60 degree. So ngam-ngam 60 degree. So dia letak a uh, 60 degree lah. 60 degree ke bawah. So dia letak maka dia dua. Okey, so yang ni saya setujulah. So saya akan letak dua. So tak komen bulat. dia yes, saya letak dua. Okey. Alright. So dua. So then uh, kita akan tengok risk position pula. Okay. Risk position kira okay, pada paksi tegak ni uh, dia naikkan tak dia punya uh, risk ni. So kalau tengok kalau flat plus one kalau dia terangkat atau menunduk kita plus two kalau uh, lebih 15 degree kita plus 3 And then kalau tangan ni menyengat lah Menyengat ke Terkepak keluar atau terkepak ke dalam Kita plus 1 lagi okay, So dalam hal ni uh, Dia lebih kurang plus 1 So tangan dia masih lagi tegak lah Dia tidak uh, bengkokkan uh, sama so ada plus 1 plus 3 pun tidak So kita letak maka dia Satu Okay comment So kat Kat sini tadi berapa eh? Kat sini 2. Okey, 2. Dekat sini kita letak 1. Alright. Okey, 1. So, then kita tengok yang markah bawah-bawah ni pula. Okey, kita tengok a uh, this score. Okey, a uh, risk test if risk is twisted in mid range. Uh, or if reach this at or near end of range So maksudnya pusingan ni dah semakin ke hujung you kena tambah uh, tak tambah dua. Kalau sikit dia letak plus one. So dalam hal ni dia mid range. So kita letak satu. Okay. Then kita akan tengok uh, kita akan tengok look up posture score in table E. So, so kita akan silangkan markah ni. Okay. Risk score kita, kita letak satu. So, dekat sini, risk twist ni, uh, dekat risk score ni satu. So, maksudnya, risk score kita satu. Risk twist kita pun satu. Okay, faham Eh? So, yang ni, tar, maka, kalau dua kat sini lah, dua. Okay, so kalau uh, kita nak dapatkan uh, posture score ni, kita akan ambil, uh, oh sorry, kita akan ambil line. So daripada sini kita akan tengok ke sini, dan daripada sini kita tengok ke sini. So kita akan dapat markah dia adalah Tiga. Alright. Tu maka dia. So, tiga. So, maka kita letak kat sini adalah tiga. Alright. Okay. So, and then uh, add muscle you score. Okay. If posture mainly static, maksudnya lebih 10 minit or if action repeated occurs 4 times per minute. Maksud dalam 10 minit, 4 kali dia kena buat. Dia kena letak plus 1. So, kat sini dia letak kosong, ok, sebab dia buat pekerjaan ni sekali je kalau tengok arahan dia sekali je aa, tak sampai 10 minit pun ok, aa, dan benda ni buat, tak buat sekali je lah tak buat sampai 4 kali, so markah dia adalah kosong ok ni, eh, markah dia kosong, Okey. and then, berat Okey kat sini berat if more than 20 pound ada uh, uh, kurang daripada 4.4 pound ok sini kita kena convert lah ok so kalau tengok kat sini oh sana ok 1 pound lebih kurang uh, 0.4 kilogram so kita punya Uh, arahan tadi uh, dia kata uh, satu botol 15 kilo okay. so satu botol 15 kilo 15 kg bersamaan dengan 33 pound ok so kita buat semula Uh, kepada ni maksudnya ni lebih daripada 22 pound So maka kita adalah plus 3. Alright. So kita kat sini kita letak 3. Alright. So then kita akan tambah maka yang kotak putih ni. 2 tambah 0 tambah 3. So kat sini 3 tambah 0 tambah 3. Uh, so bersamaan dengan 6. Okay. Then kita akan cari makah ni dekat table table C. Okay now makah saya 6. So saya tak bulat. Makah saya adalah 6. Okay sekarang kita nak cari neck, trunk and leg score. Dekat sini. Okay. So kita kena cari makah dekat neck, trunk dan juga leg. And then kita boleh dapat marker uh, total score dia. Okay, untuk ni kita go next lagi dalam slide kita. Okay, kita tengok neck position. Uh, okay, ni leher dia. Leher dia kalau tunduk, jadi ni dia menunduk, tunduk lebih 20 degree daripada paksi. Uh, kita uh, letak 3, kalau 10 hingga 20 tambah 2 kalau 0 hingga 10 tambah 1 kalau ke belakang terus tambah tambah 4 ha, ni mungkin uh, dia tertarik ke belakang kan ha, so tambah 4 lah okay, so dalam eh, degree ni dia letak 150 means 30 degree lah so lebih daripada 20 darjah so markah kita adalah plus 3 so saya letak kat sini um, tiga. Okay, then kita tengok trunk position dada, dada kita. Okay, so daripada pinggul ke atas. So ni makar dia sama juga, ada degree dia. So ada begitu. Okay, so dalam ni kita tengok dia punya angle adalah lebih kurang 125 60 60 60 degree, 60 lebih. So maksudnya uh, maka adalah plus plus 4. Okey, so kita letak maka dia eh okay. eh sorry. So terang ni adalah 4. Okey. Now, if legs and feet are supported, if not plus 2. Okey, Okay, uh, sebentar ya. Eh. Okay. Sebelum kita kira sini. So, maka ni next score dah ada 3. Trunk score dah ada 4. So, kat sini lagi saya 3 dan 4. So, kat sini 3 dan 4 sama juga. Comment. Saya letak dekat 3. Okay, 3. And then another one is 4 ok now kita tengok dekat Ah uh, leg score if legs and feet are supported plus 1 if not plus 2 ok maksudnya di sini Ah uh, adakah tempat dia berpijak ni ada supported ke tidak ok kalau tempat dia berpijak ni ada lantai, uh, ada scaffold, okay, so plus, plus one. Kalau tak ada mungkin sebelah kaki dia berdiri sebelah kaki kan ha, So kalau ada kamu nak assess tu kena assess kiri dan kanan lah So kaki kiri ni mungkin letak terlantai Kaki kanan ni dia Kaki kiri terapung-rapung kan Dia berdiri sebelah kaki je So maka lagi satu tu kosong lah So kena letak plus 2 So kat sini plus 1 So sini pun 1 Okay Then Next kita tanda 1 kat sini Dan kita akan dapatkan maka Ok kat sini ada kesilapan sikit lah Dalam orang ni So patutnya kat sini Bukan 7 dia kat atas ni 3 dengan 1 Ok 3 dengan 1 Saya letak dulu So maka saya 1 hmm. Ok Then Kita lukis line ke dan satu alright lima so posture maka ni kita taruh dekat sini lah posture B score ok so maka saya adalah lima so home letak writer and then letak lima ok add Masa you score Okay Macam tadi juga Kalau uh, Static Ataupun repeat Plus 1 So markah dia sama juga Macam tadi Kalau kita tengok Kosong lah So kat sini Kosong Dan load lebih daripada 22 pound tadi So 3 So 5 Tambah 3 is 8. Alright. So kalau kita tengok kat sini, uh, skor dia 1 sampai 7 dan kat atas. So for sure lah kita punya ni dah lebih daripada 7. Alright. 7. Okay. So kita dapatkan dia punya markah dia. Kita silangkan macam ni. Alright. Okay, so rula skor kita final skor rula kita adalah tujuh. Okay, so kalau kita lihat di sini tujuh um, berkena tujuh adalah investigate and implement change. So ini yang kamu kena kena buat terhadap uh, pekerjaan ni lah. Okay. So apa yang saya nak kamu buat Okay saya dah bagi demo So you cari posture you sendiri And then you buat assessment lah Macam saya explain tadi. Uh, then you propose Macam mana nak tangani masalah Ataupun posture yang salah ni uh, Untuk masa hadapan Okay itu untuk roll lah Okay now untuk riba Okay riba pun dia lebih kurang je sebenarnya Okay kita skip forward pergi dekat uh, riba. Okey. Sama juga dia ada step mula-mula observe the task. Okey, you observe and formulate general economic workplace assessment dan so on. And then select posture, okey, for assessment, the most difficult posture, the posture sustain for the longest period, the posture where the highest force load. Okey, sama je. Okey. So kemudian kita isi uh, handouts tu. So. Okey, maka ada lain sikit, ada 5 level, 1, 2, 3, 4, 7, 8 ke 10 dan 11 ke atas. Okey, so now Uh, masih lagi gunakan rajah yang sama Rajah yang ni uh, Kalau kamu pun guna yang samalah So kita tengok dengan next score dahulu So dalam hal ni next score dia adalah uh, Dia tunduk lebih daripada 20 degree Ya, yeah, dia, tun tunduk tadi lebih daripada 20 degree. Okay. Uh, so, dia punya next score dia adalah 2. So, kat sini. Next score dia adalah 2. Dan saya akan bulatkan. Uh, uh, 2. Okay. And then. Uh, terang position so kalau tengok ni badan dia tunduk lebih daripada 60 degree sebab tu dia letak makah 4 so kat sini comment susah lah saya ha, okay. fikir kat sini makah dia adalah right dan uh, so dekat sini saya letak um, 4 ok now kita nak tengok uh, leg score macam mana kedudukan kaki dia ok so kalau ni satu, ni plus 2 kalau ada degree uh, dia kena tambah lah maka so dalam hal ni apa dia buat ok plus 1 and plus 1 bukan dia ambil plus 2 ni dia ambil plus 1 and plus 1 ok so uh, tengok kaki dia sini So dia kedua-duanya memijak And then ada bending sikit Tapi taklah bending teruk sangat So dia letak uh, Satu dan juga satu So kalau kamu letak satu Tapi dia bending banyak So dia ada tiga Okay tapi dalam ni sikit lah So kita letak uh, Kita letak dua Okay And then kita tengok markah kita kat sini adalah 2 untuk next score next score ni 2 alright highlight macam tu and then kita silangkan sama macam tadi ke sini ke sana ke sini ke sana ke sini ke sana okay, so dapat markah you 6 alright so so poster score A ni okay, Posture score A ni adalah 6 So letak kat sini Oh sorry salah table So kat sini 6 Alright And then At force load score Okay load kita lebih Lebih uh, Daripada 72 pound Okay And then makanan tiga, Sebab apa dia tambah adjustment ni if shock or rapid build up of force at plus one okay rapid and shock maksudnya dia carilah kita nak angkat secara mengejut kan so dua tambah satu so dapat tiga so kat sini enam tambah tiga sama dengan sembilan so skor A kita cari dekat tepi lah sama so, dengan sembilan alright now kita nak pergi dekat P pula. Okay. B kita up and this. So kita tengok dia punya keadaan ni. So dalam contoh maka dia adalah satu yang ni. So kita letaklah maka dia satu and then so dekat sini satu and then lower arm position sama ada plus one atau plus 2 so dalam case ni dia letak satu ok satu sama juga tanda yang satu and then risk dia letak satu dan tangan dia naik sikit ya tak satu satu oke okay. nah satu satu so letak semua kat sini satu so jadi satu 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 maka dia adalah satu kat sini okey so teleskopi okey So ni tak letak eh. Dia, dia, tak letak kat sini lah. Okay so maka kita adalah satu. So kita letak kat sini lah. Maka satu. Now kita letak add coupling score. Okay. Add coupling score ni. Uh, uh coupling ni lebih kepada macam uh, memegang. Memegang well fitting handle and mid rank power grid. Okay, maksudnya pegang dengan lah and then acceptable but not ideal hand hold or coupling okay. Uh, hand hold not acceptable but possible okay. kalau dia dalam makan ni kita letak dua sebab apa? kalau kita tengok ni hand hold not acceptable but possible uh, biasanya dia pegang kat bontot bontot botol, botol ni kan tak tempat pegang yang proper uh, tu yang not acceptable tapi masih lagi boleh pegang sama juga dengan muncung botol ni okay. jadi sepatutnya botol ni ada handle lah Okay, jadi maka dia adalah dua. Tapi nak kata tiga pun boleh jadi juga. Tapi masih lagi acceptable, dia boleh pegang. So kita letak dua. So kat sini, maka dia dua. Okay, jadi satu tambah dua, tiga. Alright, tiga. So, Maka tiga tu kita kena letak cari dekat atas ni. Okey, tengok apa kat sini pun. Ha, nah, betul. Alright, so Dekat sini tiga. Tak bulat. Tiga. Line. Pergi ke sini. Line pergi ke sini. Yang dah saya buat satu bulat lah. Sembilan. Okay, so kat mana bubur maka sembilan ni. Bubur dekat. Uh, table C. Score. So dekat sini. Table C. Score is sembilan. Activity score kita ambil dekat tepi ni. Okay. First kita tengok one or more body part are uh, held for longer than one minute. Maksudnya berdiri secara statik lebih seminit. Okay. So saya rasa satu. Repeated small range action. Adakah kita repeat? Mm, mungkin tak. Action cause rapid large range changes in posture or unstable base. Uh, maksudnya uh, berubah uh, secara rapid mengejut lah cepat kan ok uh, or, OR, unstable base maksudnya tapak tetap stabil tapi saya rasa yang inilah action cost rapid life change sebab kita daripada tunduk kepada tekaan ok so markah kita adalah satu so kita dapat markah riba kita sama dengan sepuluh so kalau kita tengok ianya adalah kat sini Okay, sama juga apa saya nak awak buat adalah uh, cadangkan implement change kepada aktiviti yang awak uh, assess. Okay, faham? Okay, so saya harap semua orang boleh fahamlah penerangan saya yang simple ni. So, kalau ada masalah, confused, tak faham, boleh tengok note yang saya bagi tu. Ataupun you boleh whatsapp saya personal lah tak, Nak isi apa yang awak tak faham kan okay, So that's all, thank you So jangan lupa submit nanti saya bagi uh, Deadline kemudian lah So selamat berpuasa Kepada Harun, jangan penting berpuasa Tutup aurat sikit lah Jangan letak let report tak pakai aurat kali ni uh, that's all. Assalamualaikum. Dan ni dah malam. Aku tutup. Dekat 12 lah. Okay, bye.